gitu. Mana? Baju. Baju? Ah, saya. Pen. Tok. Jeti. Baju. Mas ya? Dari sini teh. Di miri kah? Baju. Baju. Baju guys. Baju apa tuh guys? Wah. Baju. Baju guys. Baju. Baju guys. Kembara sa kembara kenali Borneo. Baju guys. Jangan lupa beli. Kita mau try terus. Baju kembara kenali Borneo guys. Ada card ya. Ini dia card ya. Boleh cari kat sini. Kita mau cuba dulu guys. Jangan lupa beli. Yeah. Saya dah dapat. Orang belum dapat lagi. Oh. Wow. Kacak. Kacak sini. Jangan lupa. Toknya. Ini dia. Beli dekat sini guys. Lupa. Lanjutkan usia bertemu kembali. Warahmatullahi wabarakatuh. Kita pindah haram, okey?